Assalamualaikum. Selamat pagi. Hari ni saya nak main chess. Belum start. Mombak dulu 16 rep. Siapa tak semang, tak semang subuh lagi, pergi semang subuh dulu. Hari asal hari ni cuba ayat tu penuh sikit, pendek je, susah baca. Selalu jam 4:30 dah bangun. Oh, hari ni saya tak boleh main kat luar tadi pukul 4 sebab hujan. Hujan lebat sangat kan. Yang ni hujan renyai-renyai boleh lah. Tadi hujan lebat gila, tak boleh nak main. Salam subuh. Waalaikumsalam. Jangan lupa sembahyang subuh ya, anak-anak. Anak-anak. Dah solat dah. Korang dah solat belum? Pergi sembahyang tu. Hari ni dia kerja. Main teka-teki om, teka-teki. Eh, tak nak lah teka-teki, kita main lain lah. Benda lah. Main pick up line. Cepat. Lepas dia pick up line, power-power lagi. Alhamdulillah dah bagus. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai awak, hai. Apa cerita ni? Cerita apa lah? Tak ada cerita apa pun. Tak ada cerita pun. Kat sini hujan renyai-renyai. Tadi pukul 4 saya bangun, saya nak main gym tadi. Hujan lebat gila. So tak boleh lah nak main lah. Ni dah hujan renyai-renyai ni. Main jugalah hujan renyai pun. Ada mana tu kajang? Eh, semenyih. Tengok semenyih. Daniel Aiman Jari. Kat sini pun hujan sejuk, oi. Sejuk. Hai sejuk man. Hai. Mana hujan tu? Cuba bagi tahu area mana hujan. Saya rasa satu Selangor hujan sekarang.
Kat mana hujan? Saya Ipoh pun hujan juga. Oh, Ipoh pun hujan juga. Saya rasa satu Malaysia hujan ni. 35. Sungai Petani hujan. Kira satu Malaysia hujan ni. Siapa ada orang Johor kat sini? Johor hujan tak? Kawan Afif dah sarapan, belum lagi. Sekejap lagi habis workout baru saya, makan. Interview dengan Syafiq Karl lah tu. Ada cakap pusaka kedua dalam perancangan. Karl Omar 73. Ya ke? Saya rasa tak ada kot. Tak tahulah kalau ada. Kuantan tak hujan, Johor tak hujan. Kira belah atas je lah hujan, belah utara je. Belah bawah tak hujan. Kelantan ada Kelantan? Kelantan hujan tak? Azlina Atika. Habis malam buat live tak pagi? Eh buat? Malam saya buat. Assalamualaikum dari Indonesia. Waalaikumsalam Indonesia. Kulim tak hujan pun Hafiz ni. Kita juga ni. Oh. Kulim tak hujan ah. Ha? Cantik bang. Kulim. Orang Jitra mana orang Jitra? Aku serius sangat muka. Oh, orang Sabah Sarawak pun ada. Kelantan tak hujan. Kedah hujan lebat. Ui, Kedah. Maknanya belah utara je hujan, lepas tu belah pantai timur tak hujan. So, daripada situ je. Daripada Perlis sampai Melaka. Johor tak. Johor dengan pantai timur tak. Mak, power lah geografi. Saya tak rehat. Aku tak rehat 2 minit lah. Aku rehat 3 minit sebab aku main berat kan. Kerja hari ni. Siapa kerja hari ni dan bagi tahu korang kerja apa? Ah, dekat Semenyi hujan. Malam, petang semalam Pahang teruk hujan. Dah Pahang eh.
Hatam, aku hari-hari tu buat, kau yang tak join. Buat sekarang berapa bro? Sekarang berat saya 69. Ahmad Syafiq Rafi. Tak, saya tak, saya dah tak pergi gym sangat lah. Saya main kat rumah. Kalau ada member saya, member baik-baik, member yang saya kenal daripada kecil eh, bos saya, saya tu pergi gym. Sebab kalau tak, saya main kat rumah je. Lepas tu boleh relax-relax dengan family. Pergi, kalau pergi gym, saya pergi je dah duduk 15 minit, 20 minit, saya dah pergi lah. Kat rumah dah ada, keluar rumah tak payah jalan. Tak makan masa pun. Terus saya teringat Abang Fuad. Oh, Abang Fuad, Aisyah. Ijul ada ajak hari tu. Oh, iya ke? Ni member Pizul ke? Ajak siapa tu, Syapik? Wey. Saya ni nampak. Ada, saya buat facial. Nanti lagi seminggu dia okey lah. Aku dah comeback lama dah tu, Capik. Aku dah 69 lah. Badan aku body fat dah banyak gila kurang. Hari tu aku naik 69, muka aku nampak bulat tau. Ni 69, 69 kg kak. Tapi pipi dah tak ada. Semua dah jadi muscle. Come on, man. Kau gimana, Atam? Lama tak nampak kerja kau. Kau tidur. Atam tidur kot. Aku dulu kerja kat SKA. Oh. Nampak proses pengelupasan kat kulit macam dia tengah menggelupas. Nanti lagi seminggu dia hilang, dia ganti kulit baru lah. Flawless lah. Lagi dua, lepas tu habis. Oh, saya maintain je lah 69, tak nak besar. Cak, aku lepas ni, habis ni, aku boleh tidur, Cak. Aku ada 40 ke 45 minit. Aku jimat masa. Aku 10 minit je nak pergi set. Aku boleh tidur setengah jam lagi, Cak. Habis ni aku mandi, aku tidur. Saya nak maintain 69 kg je. Saya tak nak lebih dah. Sebab saya nak masuk boxing kan. Aku nak maintain berat ni je. Mantap. Maintain berat ni je.
seorang je kat rumah tak. Semua ada kat dalam, tengah rehat. Tengah baru bangun mama-mama kan. Cetak. Bau durian sedawa. Saya tak makan durian lagi tu. Saya teringin lah nak durian. Selamat pagi, selamat pagi. Pinggang saiz berapa? Saya rasa dah kecil kot. Hari tu 31, 32 sekarang. 30 ke 29. Pinggang saya kecil je, kecil je. Sembilan ke 30 macam tu lah pinggang saya. Oh, nak habis dah ni. Cakap Liverpool. Saya cakap Liverpool je. Habis tu saya tak cakap. Saya ada makan juga hari tu. Masa saya kat Perlis hari tu, saya makan banyak gila durian. Balik KL ni tak sempat lagi nak cari durian. Shooting drama apa sekarang? Tengok ah dekat ni. Saya post dekat IG story. Yeah, lagi satu last. Tu habis. Habislah. Saya nak keringkan peluh. Lepas tu nak mandi-mandi. Nak makan, nak pergi syuting. Okay. Bye-bye. Jangan lupa sembang subuh. Okay.